Kita dah sampai Imperial Palace. Ini kalau camping, wah, terbaiklah. Baru sampai dekat area Ginza. Area ni macam tempat yang banyak barang mewah, brand-brand terkemuka. Jun teruk. Oh, so cute. Oh my god, cantiknya. Oh my god. Yang ni double delight. Selalu suka yang tutun macam ni. Thank you.
like a dream come true. Dapat pergi kat Rose Garden yang besar macam ni. Bilalah Jepun tak ramai orang? Sentiasa ramai, pergi mana pun ramai. Hai, apa dia?